Memacu generasi terbilang. TV Samudra. Hai, assalamualaikum. Saya Nikasha Zara Zuzamri. Saya Awni Shakira Sazli. Kami pengacara Samudra TV PSSSK Kuala Besut-Besut Terengganu. Pada 17 Februari 2020, sekolah kami telah mengadakan pelancaran program Jom ke Sekolah dan Amalan Guru Penyayang. Jom kita saksikan sedutan video ini. Majlis ini disempurnakan oleh Sarjan Major Muhammad Azmi bin Daud, Ketua Balai, Balai Polis Kuala Besut. Bermotokan murid disayangi, guru dihormati, majlis ini telah disambut dengan meriah sekali. Buat pengetahuan semua, program Jom ke Sekolah adalah merupakan program kolaboratif antara Kementerian Pendidikan Malaysia dan Polis Diraja Malaysia dalam usaha menangani masalah disiplin dan salah laku di kalangan murid. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbana shaghira. Allahumma aftah alaina hikmataka wa syur'at. Baik, pada pagi ini bagaimana yang disebut tadi adalah pelancaran program Jom ke Sekolah. Harapan saya, harapan cikgu-cikgu, harapan pihak polis supaya semua murid khususnya murid-murid SK Kuala Besut ini boleh hadir ke sekolah pada setiap hari persekolahan. Pakat mari sekolah belakang. Polis Diraja Malaysia amat menghargai dan berbesar hati kerana diberi kepercayaan untuk terus berkolaboratif dengan Kementerian Pendidikan Malaysia bagi menangani masalah disiplin serta salah laku murid. Saya dengan ini merasmikan program Jom ke Sekolah tingkat kebangsaan tahun 2020. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Nurul ni nak cari budak tak berhenti mari sekolah. Mari cikgu gedoh dia kata, Siti, mari sekolah hari ni. Dan tak mari cikgu nak ipol. Ada polis? Itulah. Ujung Siti mari hari ni. Sekian sahaja liputan kami untuk hari ini. Jumpa lagi.